Ini pula berita baik buat atlet negara. Skim pencen atlet mungkin diperluas bukan hanya kepada atlet yang layak ke sukan Olimpik tetapi juga buat atlet negara yang telah beraksi dan berjaya di peringkat antarabangsa. Namun sukan itu tidak tersenarai dalam sukan Olimpik. Demikian cadangan Majlis Olimpik Malaysia MOM. Presidennya Tan Sri Muhammad Nozar Zakaria berkata, cadangan itu disuarakan selepas melihat impak pandemik COVID-19 kepada industri sukan terutamanya golongan atlet. Bagaimanapun, beliau akui masih menunggu Majlis Sukan Negara MSN dan Kementerian Belia dan Sukan KBS serta agensi terlibat untuk mempercepat proses ke peringkat tertinggi. Yang paling penting sekali ialah untuk kita meletakkan bahawa karier bersukan ini ataupun menjadi atlet ini merupakan karier yang akan menjadi karier pilihan. Kerana kalau sebelum ini ramai daripada bakal-bakal atlet, future atlet, bila mereka nak masuk atlet, dia akan ada pemikiran dua ataupun second thoughts kerana tidak ada jaminan untuk masa depan. Saya rasa apa pendekatan yang kita buat pada hari ini ialah untuk menentukan bahawa ada jaminan masa depan bagi atlet-atlet kita. Akhir tahun lalu, MOM mencadangkan agar kerajaan memperkenalkan skim pencen untuk atlet yang layak ke sukan Olimpik atau memperoleh pencapaian setara dengan temasya dunia itu.